Hai semua, memandangkan ramai yang suka makeup simple tint, jadi tint buat yang satu lagi. First, kita start dengan base makeup, The Limara Antioxidant Duo Serum Toner, The Limara Antioxidant Gel Moisturizer. Semua ni penting untuk makeup nampak smooth dan juga cantik. Makeup juga akan tahan lagi lama kalau base yang kita buat tu sesuai dengan kulit kita. Elegant Whitening Emulsion. Nah guys, yang ni adalah secret tint untuk makeup nampak lagi gebu. Bukan muka je yang boleh jadi gebu tau, tangan, badan semua boleh jadi gebu sebab korang boleh apply ini dekat seluruh badan. Sesuai untuk pakai di Malaysia sebab dia ada SPF 50. 1 Minute Miracle Foundation. Sebelum pakai, pastikan swirl menggunakan jari supaya foundation senang lekat dekat kulit. Ada 3 toner, Fair, Classic dan Tan. Tint menggunakan kod FAIR untuk seluruh muka tint. Menggunakan sponge yang telah diberikan, blend foundation dekat muka. Nampak tak senang nak blend? Yang best lepas pakai foundation ni, muka nampak gebu dan juga glowy. Untuk contour, tint pakai warna tan dan blend sahaja menggunakan sponge tadi. Nak pakai jari pun boleh tau, tak ada masalah. Foundation ni kalau tak pakai powder pun tak akan bercapuk. Ha, nampak tak dia glowy macam mana? 1 Minute Miracle Eyebrow. Satu batang ni ada 2 mata? Wow! Bahagian mata yang kecil boleh lukis bingkai kening atau strok kening. Bahagian besar mata pula untuk warnakan di dalam atau pudarkan warna di depan kening. Conceal jika perlu menggunakan 1 Minute Miracle Foundation. Tada! Kening dah cantik! Pakai eyeshadow warna gold, yang ni tin pakai L'Oreal Palette. Dan atas pula tin letak glitter daripada Stila. Pakai eyelash curler 1 Minute Miracle. Dan apply mascara daripada 1 Minute Miracle juga. Dalam mascara ni ada microfiber yang membuatkan bulu mata panjang tahap ekstrim tau. Sikat sikit je dah melentik dan panjang. Okay, dah habis makeup, jom kita spray makeup kita. Spray ni ada teknologi nano daripada Jepun. Sangat halus bertindak untuk mengecilkan pori-pori dan makeup nampak flawless. Flick Makeup Lip Mats. Ada 3 warna, so you guys pilihlah yang mana cantik untuk look ni. Tint tak boleh decide sebab semua je cantik. Bila apply tu, bibir rasa lembut sangat. Cuba korang tengok bibir tint, kering kan, biasalah puasa kan. Tapi bila apply lip matte ni, bibir tint rasa moisturizing. That's good. So, korang suka yang mana satu? Komen di bawah.